Yang sahih di berita RTM, RTM terus unggul. Berita perdana edisi Isnin 10 Mei, saya Fatil Hidayat Ghazali. Dan saya Farhatul Asyati Osman. Berikut paparan utama malam ini. PKP dikuatkuasakan di seluruh negara mulai 12 Mei hingga 7 Jun. Kompaun serta-merta, premis dan individu langgar SOP. Assalamualaikum, salam sejahtera. Perintah Kawalan Pergerakan PKP akan dilaksana di seluruh negara mulai 12 Mei hingga 7 Jun ini. Ya, Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin dalam kenyataan menjelaskan ia telah dimuktamadkan menerusi sidang khas Majlis Keselamatan Negara mengenai pengurusan COVID-19. Bagaimanapun, solat sunat Hari Raya Aidilfitri di masjid dan surau dibenarkan. Bagi kedua-dua masjid dan surau berkapasiti 1,000 orang jemaah, hanya dibenarkan menganjur solat sunat Aidilfitri dengan tidak melebihi 50 jemaah pada satu Syawal. Had bilangan jemaah yang sama terpakai bagi solat fardu 5 waktu dan solat Jumaat. Sementara itu, larangan terhadap rentas negeri dan daerah kecuali untuk tujuan kecemasan, kesihatan, bekerja, ekonomi, janji temu vaksinasi dan pasangan jarak jauh dibenarkan dengan pematuhan SOP ditetapkan. Semua bentuk perhimpunan sosial termasuk majlis perkahwinan, majlis sambutan hari jadi serta sebarang bentuk seminar, persidangan dan mesyuarat secara bersemuka tidak dibenarkan. Bagaimanapun, semua sektor ekonomi dibenarkan untuk beroperasi. Dalam pada itu, Perdana Menteri turut berharap semua rakyat terus berdisiplin dan mematuhi SOP bagi memutuskan rantaian jangkitan COVID-19 yang memasuki gelombang ketiga. Tegasnya, langkah terbaik adalah duduk di rumah untuk bersama-sama melandaikan lengkuk jangkitan COVID-19. Jelas Tan Sri Muhyiddin, negara telah berjaya melandaikan lengkuk jangkitan COVID-19 dalam gelombang pertama dan kedua penularan wabak itu. Justru beliau mengingatkan gelombang ketiga yang sedang dihadapi ketika ini lebih ganas dan kritikal. Tegas Perdana Menteri, negara masih belum menang dan semua pihak perlu menghadapi gelombang ketiga ini dengan penuh berdisiplin. Bagi Tan Sri Muhyiddin, amalan disiplin kendiri yang tinggi bukanlah sesuatu yang sukar dilaksanakan. Orang ramai dinasihatkan supaya mengelak tempat sesak, menjaga penjarakan fizikal, sentiasa memakai pelitup muka di tempat awam dan membersihkan tangan setiap masa di samping mengamalkan kebersihan kendiri yang baik. Sementara itu, jelas Tan Sri Muhyiddin lagi, sepanjang pelaksanaan PKP, semua institusi pendidikan diarah tutup. Namun pengecualian diberikan kepada pelajar yang akan menduduki peperiksaan antarabangsa. Sementara pusat asuhan kanak-kanak, Tabika, Taska dan Tadika dibenarkan beroperasi mengikut SOP yang ditetapkan bagi membantu urusan kerja ibu bapa atau penjaga. Majikan diwajibkan melaksanakan dasar bekerja dari rumah BDR dengan kehadiran tidak lebih 30% kaki tangan pengurusan pada setiap masa. Selain itu, makan di restoran adalah tidak dibenarkan. Hanya penjualan makanan secara pandu lalu dan bungkus dibolehkan. Bagi perkhidmatan kenderaan persendirian, teksi dan e-hailing, hanya 3 orang sahaja dibenarkan termasuk pemandu. Manakala aktiviti sukan dan rekreasi dilarang kecuali sukan dan rekreasi individu di kawasan terbuka seperti jogging, berbasikal dan senaman dengan mengamalkan penjarakan fizikal. Bermula hari ini, polis mengeluarkan kompaun terhadap premis perniagaan atau individu yang melanggar prosedur operasi standard SOP dengan serta-merta menerusi operasi bersepadu COVID-19. Ikuti laporan Ravin Sanmugam yang meninjau operasi itu bersama pihak berkuasa di sekitar ibu negara.
Pejabat Polis Daerah IPD Sentul dengan kerjasama Kementerian Kesihatan dan Dewan Bandaraya Kuala Lumpur menjalankan operasi bersepadu COVID-19 di tiga lokasi tumpuan iaitu di Sentul, Kepong dan Jinjang selama dua hari bermula hari ini. Kini operasi ini sedang dijalankan di sebuah pusat beli belah yang diketuai Ketua Polis Daerah Sentul sendiri. Sama-sama kita saksikan sejauh mana tahap pematuhan SOP di sini. Dan didapati dari pemeriksaan pertama itu sebuah restoran Thai, didapati seorang dua pekerja dia tidak scan MyJetra. Hari ini saja tidak scan MyJetra. Hari-hari yang sebelum itu memang ada. Disebabkan lakunya kesalahan, jadi kita telah mengeluarkan satu kompau kepada majikan atas kegagalan memastikan pekerja dia mengimbas MyJetra. Itu nilai kompau adalah RM10,000. Sehinggalah di sini ya. Di sini kita dapati premis ni mempunyai 7 pekerja asing. Ada yang Bangladesh, ada yang Nepal dan rata-ratanya mereka melanggar syarat permit. Mereka adalah pekerja cleaner di sesuatu tempat di Chow Kee Road. Tapi digunakan untuk bekerja sebagai pembantu atau tukang masak di restoran ini. Ini satu kesalahan dan dibuat akta immigration dan kami akan membawa balik untuk tindakan lanjut. Sementara itu, netizen berpendapat pihak berkuasa perlu mempertingkatkan lagi operasi. Oh, saya rasa perlu dipertingkatkan lagi lah sebab sekarang pun saya rasa SOP tak terlalu ketat dan jalan raya pagi tadi saya jalan pun macam still jam lah, ramai juga kereta yang keluar. So kita kena sama-sama untuk patuh SOP lah. And then pihak berkuasa kena memang kalau boleh ketingkatkan lagi operasi. Banyakkan lagi operasi. Perlu ditingkatkan di kawasan-kawasan hotspot supaya rakyat akan mematuhi all the SOPs accordingly. Polis Kedah akan tetap menggunakan kaedah pemeriksaan ke atas rumah yang mempunyai jumlah kenderaan atau kasut yang melebihi kebiasaan pada Aidilfitri ini. Kompaun akan dikeluarkan jika terdapat pelanggaran prosedur operasi standard SOP. Untuk mengelak dikompaun, Timbalan Ketua Polis Kedah Datuk Rozi Syari menasihati setiap tuan rumah supaya menjadualkan acara ziarah menziarahi seperti yang dibenarkan pada hari raya pertama Aidilfitri. Sebenarnya pemeriksaan melihat kasut dan juga kenderaan ini adalah satu kaedah untuk kita mendapat maklumat sama ada sesuatu kediaman itu mematuhi kepada SOP yang telah diberi, di mana bagi kehadiran tetamu tidak melebihi 15 orang ini adalah tertumpu kepada kawasan PKP dan bagi PKP P adalah 25 orang. Kota Star, Kuala Muda, Kulim, Bandar Baru dan Baling merupakan kawasan di bawah penguatkuasaan PKP di Kedah. Sementara itu, sebanyak 24 sekatan jalan raya dijalankan di seluruh negeri. Polis turut meningkatkan pemeriksaan dan rondaan di kawasan-kawasan penting bagi memastikan tiada pelanggaran SOP bagi membendung penularan COVID-19. Seramai 1,680 anggota polis terlibat dengan penugasan itu. Tindakan tegas akan dikenakan terhadap mana-mana individu yang didapati cuba merentas daerah dan negeri. Menurut Ketua Polis Daerah Port Dickson, Superintendent ID Syam Muhammad, faktor kedudukan Port Dickson yang bersempadan dengan Sepang Selangor menjadikan ia sebagai laluan tumpuan bagi mereka yang ingin merentas negeri tanpa sebarang alasan kukuh. Justru sekatan jalan raya SJR akan diperketat supaya pemantauan pergerakan kenderaan dapat dilakukan sebaik mungkin. Kita mengambil pendekatan dengan lebih agresif, di mana kita akan mengeluarkan kompaun jika didapati individu ataupun mana-mana lagi yang masih cuba melalui sekatan jalan raya tanpa kebenaran.
Sementara itu di daerah Kuala Pilah, 18 pasukan pemantau ditubuhkan bagi memastikan tiada aktiviti berkumpulan berlaku pada sambutan Aidilfitri ini. Ketua Polis Daerah Kuala Pilah, Supritan dan Amran Muhammad Ghani berkata, penguatkuasaan akan dijalankan secara konsisten bagi memastikan seluruh masyarakat mematuhi SOP yang ditetapkan. Lain daripada itu, dalam masa raya kita pun juga akan membuat pemantauan ke rumah-rumah lah. Dan untuk memastikan tidak ada satu kumpulan yang ramai di dalam rumah tu. So pergerakan dalam satu daerah tu kita akan gerakkanlah dari pagi hinggalah tengah malam macam tu. Perintah kawalan pergerakan diperketatkan PKPD akan dilaksanakan di Felda Kahang Timur Keluang Johor dan Kampung Baku Hilir Kuching Sarawak berkuat kuasa 12 Mei sehingga 25 Mei ini. Menteri Kanan Pertahanan Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob berkata PKPD itu susulan peningkatan jumlah kes dan kadar kebolehjangkitan COVID-19 yang tinggi di lokaliti tersebut. Sehingga 9 Mei, 65 ujian saringan telah dilakukan ke atas penduduk di Felda Kahang Timur dan 28 orang disahkan positif COVID-19. Manakala di Kampung Baku Hilir, 17 penduduk positif COVID-19 daripada 62 penduduk yang menjalani ujian saringan. Pelaksanaan PKPD untuk memudahkan Kementerian Kesihatan membuat pengesanan awal kes serta membendung penularan jangkitan COVID-19. Sementara itu, Perintah Kawalan Pergerakan PKP akan dilaksanakan di Mukim Hulu Besut Terengganu mulai esok. Ia susulan laporan Kementerian Kesihatan berhubung situasi kes COVID-19 di kawasan berkenaan. RM2,800 janji temu bagi penerimaan vaksin keluaran AstraZeneca yang dijadualkan pada 15 dan 16 Mei ini dianjak ke tarikh baru iaitu bermula 17 hingga 23 Mei ini. Menurut Menteri Penyelaras Program Imunisasi COVID-19 Kebangsaan Khairi Jamaluddin, ia dipinda bagi mengelakkan kesesakan berikutan peningkatan kes positif COVID-19 ketika ini membimbangkan. Jelasnya jumlah janji temu yang dianjak melibatkan sebahagian daripada 19,000 penerima vaksin yang dijadualkan menerima suntikan di Pusat Dagangan Dunia WTC Kuala Lumpur pada kedua-dua tarikh berkenaan. Perubahan tarikh ini akan dimaklumkan melalui pesanan ringkas dan juga notifikasi di aplikasi MySejahtera yang akan mula dihantar pada hari esok. Dengan ini, kami akan tingkatkan lagi pemantauan penjarakan fizikal di PWGC. Pada masa yang sama, CITF juga akan menambah bilangan dewan yang akan digunakan di DPV AZ PWGC. Beliau bercakap pada sidang media mingguan Badan Bertindak Imunisasi COVID-19 secara maya bersama Menteri Kesihatan Datuk Seri Dr. Adham Baba. Sementara itu, beliau berkata kadar penggunaan vaksin di Malaysia pada ketika ini adalah pada tahap 75%. Dalam pada itu, Khairi memaklumkan kerajaan sedaya upaya menggunakan sepenuhnya kapasiti di setiap pusat pemberian vaksin PPV dalam usaha mencapai imuniti berkelompok secepat mungkin. Jelasnya, bagi memastikan penjarakan fizikal di WTC dapat ditingkatkan, Badan Bertindak Imunisasi COVID-19 CITF menambah bilangan dewan yang akan digunakan. Bermula Rabu ini, Dewan Tun Hussein On dan Dewan Tun Ismail tidak akan lagi digunakan. Sebaliknya, tiga dewan yang lebih luas akan dibuka iaitu Dewan Merdeka, Dewan Tun Razak 3 dan Dewan Tun Razak 4. Sementara itu, seramai 60,000 individu diletakkan di bawah senarai menunggu kerana ketiadaan slot. Penerima vaksin dalam senarai menunggu ini jika dipanggil sahaja, bolehlah menunjukkan notifikasi MySejahtera kepada anggota keselamatan dalam perjalanan ke PVV di sekatan jalan raya. Oleh itu, sekiranya anda tidak dipanggil oleh PVV, jangan hadir ke PVV. Tugas di PVV akan buat panggilan secara beransur-ansur mengikut statistik lebihan vaksin berdasarkan ketidakhadiran penerima berjadual. Kami tidak membenarkan walk-in.
Pada perkembangan sama, Khairi berkata bekalan kedua dan ketiga vaksin AstraZeneca melibatkan 615,120 dos dijangka tiba pada 20 Mei dan 1 Jun depan. Manakala bekalan Comirnaty pula sebanyak 259,740 dos akan diterima negara antara 19 hingga 22 Mei ini. Majikan yang tidak membenarkan pekerjanya menjalani kuarantin kendiri boleh dikenakan tindakan mengikut Akta Pencegahan dan Pengawalan Penyakit Berjangkit 1988 Akta 342. Menteri Kesihatan Datuk Seri Dr. Adham Baba berkata kebenaran kuarantin wajib diberikan majikan selepas pekerja melakukan ujian COVID-19. Dan kita tidak teragak untuk memastikan bahawa semua majikan mematuhi Akta 342 di mana tidak membenarkan pekerja-pekerja mereka sama ada suspected, probable ataupun sedang diuji sementara menunggu untuk menjalankan kuarantin sendiri. Sehinggalah result hasil keputusan sama ada negatif atau positif dan tindakan majikan yang mengarahkan pekerja hadir ke tempat kerja yang boleh membawa risiko penularan jangkitan ke tempat kerja boleh juga dikenakan penalti dalam Akta 342. Datuk Seri Dr. Adham berkata pekerja yang menjadi kontak rapat akan diberi gelang kuarantin untuk perintah pemantauan di rumah selama 10 hari. Sekiranya negatif, mereka digalakkan menjalani pengasingan secara sukarela sehingga yakin bebas daripada jangkitan COVID-19. 3,807 kes baharu COVID-19 direkodkan hari ini dengan Selangor terus mencatat kes tertinggi 1,149 diikuti Sarawak dengan 649 kes dan Kelantan 329 kes. Jumlah kes sembuh pula 3,454 manakala 17 kes kematian dilaporkan menjadikan jumlahnya kini 1,700. Berikut statistik harian COVID-19 dalam negara. One Malaysia Development Berhad 1MDB dan bekas anak syarikatnya SRC International Seram Berhad mengemukakan 22 tuntutan sivil terhadap beberapa individu dan organisasi. Secara keseluruhan, 1MDB dan SRC International Seram Berhad menuntut lebih 23 bilion dolar atau 96.6 bilion ringgit. Tuntutan dibuat melalui tiga firma perundangan iaitu Rosli Dahlan Saravana Partnership, Scrine & Co dan Lim Chee Wee Partnership pada Jumaat lalu di Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur dan Mahkamah Seksyen Shah Alam. Selain Datuk Seri Najib Tun Razak dan anak tirinya Riza Aziz, beberapa bekas pegawai kanan 1MDB seperti Tan Sri Cik Lodin Wok Kamarudin, Datuk Syahrul Azral Ibrahim Halmi, Arul Kanda Kandasami dan Muhammad Hazim Abdul Rahman turut dinamakan dalam tuntutan itu. Juga disebut dalam saman ialah Lo Teck Jo atau Jolo, bapanya Tan Sri Larry Lo Hok Peng, adiknya Lo Mei Lin dan rakannya Eric Tan Kim Lung. Institusi keuangan asing seperti Yorkshire Bank Malaysia Limited serta Coats & Co Limited dan JP Morgan Switzerland Limited juga disebut dalam tuntutan itu bersama Petro Saudi International Limited dan pengasasnya Tariq Obaid. Saman dikemukakan selepas mencapai penyelesaian dengan firma keuangan Goldman Sachs, M-Bank dan Deloitte untuk menunjukkan bahawa kerajaan serius untuk mendapatkan kembali wang diseleweng dari 1MDB. Deloitte pada Mac lalu memulangkan $80 juta kepada Putrajaya. Sementara pada Ogos tahun lalu, Goldman Sachs memulangkan $2.5 bilion selain berjanji mendapatkan kembali aset 1MDB berjumlah $1.4 bilion yang disita pelbagai pihak berkuasa di seluruh dunia.
Kementerian Keuangan MOF dalam satu kenyataan hari ini turut mengesahkan perkara tersebut. Writ difailkan pada 7 Mei terdiri daripada 6 oleh 1MDB dan 16 oleh SRC International Sdn Bhd. Sebanyak 9 organisasi termasuk 2 organisasi antarabangsa dan 25 individu dinamakan untuk tuntutan 1MDB. MOF turut memaklumkan SRC International Sdn Bhd pula membuat tuntutan terhadap 15 individu dan 8 entiti. Tuntutan dibuat antaranya atas pelanggaran kewajipan kontrak, statutory, common law dan fidusiari, pecah amanah, konspirasi fraud, pecah kewajipan dan amanah secara fraud, penyalahgunaan kuasa dan pelanggaran kewajipan fidusiari di jawatan awam. Sementara itu, menterinya Tengku Datuk Seri Zafrul Tengku Abdul Aziz berkata tindakan diambil kini fokus kepada isu salah laku sehingga menyebabkan kerugian ditanggung 1MDB dan SRC International Sdn Bhd. 8 ahli kumpulan Abu Sayyaf warga negara Filipina termasuk 2 yang dikehendaki pihak berkuasa ditahan dalam operasi khas di Taman Sri Arjuna Beaufort Sabah Sabtu lepas. Penahanan dibuat polis diraja Malaysia dan anggota keselamatan kawasan keselamatan khas Pantai Timur Sabah Eskom. Jumlah itu termasuk dalam tangkapan 37 warga negara Filipina di kawasan Paya Bakau di Taman Sri Arjuna. Dalam sidang media di Kota Kinabalu, Pesuruhjaya Polis Sabah Datuk Hazani Ghazali memaklumkan 2 orang yang dikehendaki itu dipercayai pernah terlibat dalam pertempuran dengan pasukan keselamatan marin Filipina di Bat Bawis Kompleks Panamau Sulu pada tahun 2011 dan November 2020. Mereka turut terlibat dalam beberapa kes penculikan warga asing di Filipina. Kita telah confirm, kita telah sahkan, kita telah verified dengan pasukan keselamatan Filipina dan mereka mengesahkan bahawa kelapan-lapan tersebut adalah daripada kumpulan Abu Sayyaf yang telah melarikan diri masuk ke Sabah. Kesemua tangkapan direman 7 hari bermula 9 hingga 12 Mei. Kes disiasat mengikut Akta Pertubuhan 1966 termasuk siasatan sama ada wujud sel tersendiri ISIS dan Abu Sayyaf di Sabah. KDNK negara bagi suku tahun pertama dijangka catat pertumbuhan. Paparannya seketika nanti. Keluaran dalam negara kasar KDNK negara bagi suku pertama 2021 dijangka mencatat sedikit pertumbuhan antara 0.5 hingga 1%. Ia disokong beberapa faktor, antaranya tindakan kerajaan membenarkan beberapa sektor beroperasi semula, peningkatan ekspor elektrik dan elektronik dan pakej rangsangan ekonomi. Banyak aktiviti dan ekonomi sosial dibiarkan untuk berlangsung dan berlanjutan. Sentiment, like consumer sentiment was also on the rise during that quarter. Dan selain daripada itu, saya rasa sentiment juga menaik sebab ada plan dan aktiviti untuk imunisasi nasional. So the National Immunization Plan has begun. So ini this contributed to the consumer sentiment. Menerusi rakaman video, Tricia menjelaskan pakej rangsangan turut membantu pertumbuhan ekonomi bagi tempoh 3 bulan pertama tahun ini. Selain ia turut disokong pelaksanaan program imunisasi COVID-19 kebangsaan. Pembayar cukai individu yang mempunyai punca pendapatan penggajian atau makan gaji masih boleh mengemukakan borang nyata cukai pendapatan BNCP melalui kaedah e-filing selewat-lewatnya 15 Mei ini. Manakala bagi pembayar cukai individu yang mempunyai hanya satu punca pendapatan penggajian dan telah membuat potongan cukai bulanan PCB boleh memilih untuk tidak mengemukakan BNCP. Lembaga Hasil Dalam Negeri LHDN menjelaskan PCB
PCB yang telah dipotong oleh majikan dianggap sebagai cukai muktamad jika memilih untuk tidak mengemukakan BNCP. Layanan cukai muktamad ini berkuat kuasa mulai tahun taksiran 2014. LHDN turut memuat naik nota amalan cukai muktamad yang boleh diakses oleh orang ramai menerusi pautan tertera. Sebarang pertanyaan dan maklum balas berkaitan boleh diajukan ke saluran dan pautan seperti berikut. Institut Koperasi Malaysia IKM memperuntukkan RM400,000 menerusi program digitalisasi koperasi tahun ini untuk membantu usahawan mendigitalkan perniagaan mereka sekaligus meningkatkan skala perniagaan. Timbalan Ketua Pengarah Pembangunan Modal Insan IKM, Muhammad Zaid Mat Yunus berkata, sebagai permulaan lebih 30 koperasi bakal diberi latihan selama 6 bulan bermula Jun ini. Kami telah pun melaksanakan program ini secara pilot dan kita dapati 15 buah koperasi dalam kumpulan sasar kita ini telah pun menunjukkan peningkatan pendapatan yang mana kita telah pun membimbing selama 5 bulan yang mana juga telah pun kita lihat dari segi tabik urus, dari segi perniagaan dapat ditingkatkan. Jadi kita fokuskan dua sektor yang utama, sektor perniagaan yang utama iaitu dalam aspek sektor pelancongan dan juga dalam sektor peruncitan. Yang mana kita dapati kedua-dua sektor ini majoriti koperasi-koperasi yang tersenarai dalam program kami ini, mereka melaksanakan program orang kata dalam sektor ini. IKM menyasarkan pendapatan koperasi terlibat meningkat sehingga 30% selepas menyertai program tersebut. Muhammad Zaid ditemui selepas menjadi tetamu Selamat Pagi Malaysia di Angkasa Puri. Ada cerita hangat sepak takraw negara, ada juga isu melanda skuad Harimau Melaya. Ya, untuk perinciannya bersama Nazri Fahmi. Assalamualaikum dan salam sukan untuk semua. Selepas gabungan sepak takraw Kelantan Gastak menarik diri, hari ini Persatuan Sepak Takraw Negeri Johor Darul Azim PSJ pula turut mengumumkan penarikan diri sebagai ahli gabungan PSM. Lebih hangat, Presidennya Dato' Abdul Halim Sulaiman turut meletakkan jawatan selaku Naib Presiden 1 PSM. Menerusi satu kenyataan media, Dato' Abdul Halim Sulaiman menyatakan PSJ telah hilang kepercayaan terhadap kepimpinan PSM yang terpalit dengan isu konfrontasi dengan Persekutuan Sepak Takraw Asia ASTAF. Malah pemangku presiden juga dikatakan tidak mengambil peduli hal-hal persatuan dengan mengambil kira pandangan ahli majlis tertinggi bagi menjawab tuduhan dari ASTAF. Oleh yang demikian, PSJ telah hilang kepercayaan kepada PSM yang dilihat bakal digantung sementara menunggu jawapan atau rayuan kepada ASTAF. Penarikan diri dibuat selepas mendapat persetujuan semua pegawai dan esko PSJ. Ketua Jurulatih Harimau Malaya Tan Cheng Ho meluahkan kebimbangan andai pertahanannya Syarul Saad tidak dapat menjadi pasukan ke Emirat Arab Satu UAE akibat kecederaan menjelang kempen Kelaikan Piala Dunia 2022 dan Piala Asia 2023. Lebih membimbangkan apabila ketua pasukan juga kehilangan Syarif Fikri Mok Fauzi yang terpaksa direhatkan hingga 6 bulan akibat retak tulang betis. Menurut Tan Cheng Ho, buat masa ini keadaan kecederaan pemain baharu JDT itu masih lagi menjadi tanda tanya. Namun, beliau meletakkan harapan tinggi Syarul Saad dapat menyertai skuad kebangsaan. Tapi yang penting kita kena fokus tiga perlawanan yang akan datang nanti kerana saya rasa empat pasukan masih lagi mempunyai peluang yang terbaik untuk layak ke peringkat seterusnya. Tetapi saya nak pemain-pemain masih kekalkan fikiran yang positif. Kuat Harimau Malaya kini lebih bersemangat untuk menempuhi kempen kelayakan Piala Dunia 2022, Piala Asia 2023 pada bulan depan setelah melengkapkan dos vaksin COVID-19 hari ini.
Antara pemain yang tiba awal di pusat pemberian vaksin COVID-19 Putrajaya pagi tadi adalah Brandon Gan, Khairulfahmi Cikman dan diikuti kelompok pemain JDT. Turut tidak ketinggalan Syarif Fikri Mohd Fauzi yang mengalami kecederaan retak tulang betis juga hadir dengan berkerusi roda. Sementara itu, pemain-pemain yang ditemui teruja selepas melengkapkan dos vaksin COVID-19 malah makin bersemangat untuk aksi di UAE nanti. Kami, orang kata para pemain memang menunggu-nunggu saat-saat inilah kerana kita percaya peluang bukannya datang 2-3 kali. So, ini adalah peluang-peluang yang sangat-sangat baik. So, saya selalu ingatkan pemain tolong memberikan aksi yang terbaik kerana kita tak tahu bila lagi peluang yang akan datang masa begini. So, saya mengharapkan semua pemain bersedia. Tidak ketinggalan Safawi Rashid yang baru pulih dari kecederaan lutut dan sudah pasti mahu bersaing untuk mendapatkan tempat bersama skuad kebangsaan. Sudah tentu bagi saya player, seorang player nak bagi all out untuk mana-mana. Contoh kalau saya main GT, saya bagi all out. Kalau national team, saya bagi, of course saya bagi all out. So bagi saya, macam keadaan saya sekarang ni, saya tak sabar untuk kembali untuk training dengan tim nasional tu. Malaysia bakal menentang tuan rumah UAE pada 3 Jun sebelum berdepan Vietnam dan Thailand masing-masing pada 11 dan 15 Jun dalam perebutan gelaran juara Kumpulan G bagi memburu slot otomatik ke pusingan akhir Piala Asia 2023 sekaligus mara ke pusingan ketiga kelayakan Piala Dunia 2022. Sebelum berlepas ke Dubai, skuad kebangsaan akan menghadapi dua aksi persahabatan menentang Kuwait sebelum bertemu Bahrain pada 28 Mei ini. Dalam perkembangan berkaitan, 25 pemain di senarai pendek bagi menjalani kem latihan pusat skuad Harimau Malaya yang akan bermula pada 16 Mei ini. Daripada senarai itu, pengendalinya Tan Cheng Ho mengekalkan 19 pemain yang terlibat pada kem latihan terdahulu. Antara nama-nama baharu yang disenaraikan adalah penjaga gol Samuel Somerville, Lirudon Karniski, Arif Aiman serta tiga pemain yang dipanggil kembali iaitu Safawi Rashid, Dominic Tan dan Junior Estal. Harimau Malaya akan mula menjalani latihan di Stadium Nasional Bukit Jalil selama 4 hari bermula 16 hingga 19 Mei sebelum berlepas ke Dubai pada 20 Mei bagi perlawanan persahabatan pertama dengan Kuwait yang bakal berlangsung pada 23 Mei. Manakala pada 28 Mei, skuad Harimau Malaya akan menghadapi perlawanan persahabatan kedua bertemu Bahrain di Manama Bahrain dan kembali semula ke Dubai pada 31 Mei sebelum baki 3 perlawanan kelayakan Piala Dunia 2022 dan Piala Asia 2023. Saudara muslimin dan muslimat, sebentar tadi telah masuk waktu solat Fardu Isyak bagi Kuala Lumpur dan kawasan-kawasan yang sewaktu dengannya. Selamat menunaikan solat Fardu Isyak. Kita balik pula ke perkembangan berita seterusnya. Skuad memanah negara AKUR menyambut Aidilfitri tahun ini dalam ken latihan dan tidak dibenarkan keluar. Ini setelah kerajaan mengumumkan perintah kolam pergerakan PKP di 6 daerah di Selangor dan wilayah Persekutuan Kuala Lumpur bagi mengekang penularan COVID-19 dalam kalangan atlet seterusnya merencatkan persiapan menjelang Sukan Olimpik Tokyo dan Sukan SEA Hanoi 2020. Jelas atlet memanah wanita negara ke Sukan SEA Hanoi, Shakira Masyaik, beliau akur dengan arahan memilih melaksanakan pendekatan latihan dalam kuarantin selepas mengambil kira lonjakan kes harian COVID-19 yang tinggi dalam negara. Beliau juga redha sekiranya tidak dapat pulang beraya bersama keluarga di Johor. Itu game yang pertama saya, game international dan game SEA Games. So memang saya gemetarlah dan saya bersemangat jugalah, macam excited untuk pergi ke game tu dan saya akan buat yang terbaiklah. Sementara itu, bagi Nur Ain Ayuni Fauzi yang mengambil acara recurve individu, beliau harus melupakan sejenak untuk berjumpa keluarga tahun ini dan akan menyambut Aidilfitri di MSN bersama rakan-rakan atlet lain. Dekat training, saya kena improve skill lah, macam tak boleh nak fokus dekat aero sangat. Sebab kalau game nanti, kalau skill tak boleh nak buat yang sama macam training, nanti lagi teruk lah. Beliau berkata demikian kepada RTM di padang latihan memanah MSN di Bukit Jalil.
Perkembangan Liga Super, tiga aksi berlangsung semalam menyaksikan Terengganu FC kembali ke kedudukan kedua Liga selepas menewaskan Selangor FC 2-1 di Petaling Jaya. Sementara itu, Perak FC dan Melaka United gagal mencetak keputusan terbaik di laman sendiri. Di Petaling Jaya, Selangor FC terlebih dahulu di depan pada minit ke-50 babak kedua jaringan Ifadayo Olusegun. Namun, anak-anak buah Castanizer terpaksa menelan kepahitan ditewaskan Terengganu FC 2-1 di laman sendiri jaringan Engku Muhammad Nur Syakir pada minit ke-73 dan Carlos Alberto pada minit ke-87. Bagaimanapun, jurulatih TFC Nafuzizin tetap tidak mendabik dada dengan kejayaan ini. Bagi saya penting untuk especially player muda, yang penting konsisten kita belajar di situ. Untuk player muda sedikit masalah lah, mungkin satu dua game perform, next game down balik sikit. Jadi di situlah untuk rasa, bagi saya just fikir fokus game by game lah. Let's say kita tengok Kedah menang semalam, kita nombor 3, so kita menang ini kita naik nombor 2 balik. Untuk kalau kita maintain dengan performer, dengan result baik, automatically kita mesti ada kat atas. The last games we were not able to defend set pieces. It was against Sabah, it was against Melaka, it was against Pahang, it was today, and for that I'm really disappointed. The team played well, but we need results, and at the end we lost. Di Stadion Perak Ipoh, selepas kehilangan beberapa pemain utama, jurulatih Chong Yifat tetap bangga dengan persembahan gabungan anak buahnya daripada pasukan Perak FC 1 dan 2. Bagaimanapun, The Boss Gaurus tewa tipis 2-3 dalam perlawanan ini untuk kini berada di tangga ke-10. We have Perak 2 and Perak 1. We have about, still we have about 50 players. The player that can play in the Super League is a different question. We have the quantity, but the player that we have that like today we have maybe 4 players first time playing the Super League. Sementara itu, pengendali Seri Pahang FC Dolah Saleh akui terdapat perbezaan ketara dalam pasukannya selepas menyenaraikan pemain import baharu. Nampak perbezaan lah apa yang berlaku dengan Selangor itu, perubahan bila masuknya pemain import baru ni dalam pasukan. Perubahan pada pasukan Pahang nampak begitu ketara sekali. Dan bagi saya, gol sebenarnya amat penting. Jaringan kita dengan kedudukan kita sekarang ni, jaringan gol sebenarnya amat penting bagi pasukan. Di Stadium Hang Jebat, jurulatih Melaka United FC Zainal Abidin Hassan nyata kecewa dengan kegagalan jentera serangannya untuk menghasilkan gol. Dalam perlawanan ini, Melaka United hanya mampu seri tanpa jaringan dengan pelawat Petaling Jaya City FC. MUFC kini berada di tangga ke-11, manakala PJ City FC berada di tangga ke-8. Saya tahu walaupun PJ City tak ada import, tetapi mereka adalah satu pasukan yang baik dan kedudukan mereka pun baik. Jadi, disiplin pemain yang ditunjuk, terutamanya bila hilang bola, tidak memberi ruang dan peluang kepada pasukan PJ City, amat saya bangga. Tetapi peluang-peluang yang kita perolehi, inilah yang amat mengecewakan. Ada saja yang tak kena, tapi malam ni memang sangat tumpul di atas. Itu yang saya kecewa sekali. Assalamualaikum, selamat malam dan salam hormat. Kita ikuti perkembangan terkini iaitu siaran media yang telah dikeluarkan oleh Jabatan Meteorologi Malaysia berkenaan dengan permulaan monsun barat daya yang bakal berlaku di seluruh negara bermula daripada 19 Mei 2021 sehingga ke pertengahan September 2021. Pada ketika ini, monsun barat daya ini adalah angin yang bertiup dari barat daya dengan membawa kepada kelajuan yang agak sederhana kuat dan juga keadaan monsun barat daya ini boleh membawa kepada hujan yang disusuli dengan ribut petir menjelang waktu pagi di seluruh rantau negara kita. Dan seterusnya kita perhatikan kepada paparan imej gemerada untuk tinjauan malam ini, ribut petir masih lagi berlaku di beberapa tempat melibatkan utara semenanjung Malaysia termasuklah di negeri Perak dan juga di negeri Sembilan serta di pedalaman negeri Kelantan dan juga Terengganu. Keadaan ini dijangkakan
pasukan akan berterusan sehingga ke lewat malam nanti. Untuk negeri Sabah dan Sarawak pula, hujan dan ribut peti di satu dua tempat yang sedang berlaku di bahagian pedalaman dan juga di bahagian Kuching Sarawak ini dijangkakan akan berlanjutan sehingga ke lewat malam nanti. Seterusnya kita perhatikan kepada paparan model hujan untuk keesokan pagi. Dapat diperhatikan di seluruh semenanjung Malaysia, keadaan cuaca adalah cerah pada esok pagi. Namun demikian, ribut peti masih lagi berpotensi berlaku di perairan Selat Melaka Selatan dan juga di bahagian perairan Kudat. Keadaan ini dijangkakan akan berterusan untuk tempoh 1 hingga 2 jam. Sekian saja informasi cuaca untuk kali ini. Seterusnya kita lihat paparan ramalan hujan bagi bandar-bandar utama di seluruh Malaysia sepanjang hari esok. Assalamualaikum. Tradisi di Kampung Jenjarum, Kuala Langat, Selangor, malam tujuh liko di penghujung Ramadan diserikan dengan aktiviti memasang lampu gerbang atau dipanggil gapuro dan pelita raya. Selaras ketetapan SOP mencegah penularan COVID-19, tradisi itu diteruskan dalam kumpulan kecil secara bergilir-gilir sekaligus mengelak perhimpunan ramai dalam satu-satu masa. Ikuti laporan Dian Fatihah Maknu. Gapuro Raya yang bertujuan untuk memeriahkan simpang-simpang jalan di kawasan kampung hanya menggunakan pelita. Namun, sesuai dengan peredaran zaman, tradisi itu diteruskan dengan menggunakan lampu diod pemancar cahaya atau LED. Gapuro ini sebenarnya satu bentuk tradisi daripada tahun sebelum-sebelum ini kita dah biasa buat. Cuma pada tahun ini, dah sejak tahun lepas kita terlibat dengan PKP, jadi kita terikat. Jadi persiapan tu pada mulanya memang kita buat dalam satu kumpulan yang agak ramai, tapi bila diumumkan PKP yang terbaru ni, jadi kita hadkanlah untuk satu malam kita buat bergilir. PKP, kita pun tak ada aktiviti lain nak buat. So daripada kita buat benda-benda yang tak elok apa semua, kita buatlah gapuro ni. Dapatlah semangat sikit nak raya kan walaupun COVID. Mengambil masa kira-kira seminggu untuk disiapkan, gapuro boleh direka dalam pelbagai bentuk mengikut kesesuaian dan cita rasa sendiri. Untuk design pula kita akan discuss ramai-ramai. Mungkin kita ada seorang kita punya designer, memang dia akan lukis dulu, plan dia akan sketch dulu dari awal, lepas tu dia akan post dekat grup WhatsApp kita orang. Lepas tu kita akan tengoklah apa yang penambahbaikan, yang tak okey kita akan buat semula dan kita akan design baliklah. Bagi Sahrudinan pula, beliau memilih untuk mengekalkan nostalgia ataupun tradisi lama dengan memasang pelita di sekeliling rumah. Saya buat ni kan untuk kata orang tu menyemarak kan suasana raya kan. Walaupun kita anggap untuk macam kita beraya ni terhad. Sebab pun sekarang ni lebih-lebih lagi pun kerajaan dah perketatkan lagi kan. Jadi inilah cara yang untuk kita meraihkanlah suasana yang agak agak ceria lah. Mengikut agama Islam, memasang pelita pada 10 terakhir Ramadan bertujuan memeriahkan rumah dan menambahkan keceriaan adalah diharuskan. Apatah lagi ia mengeratkan ikatan silaturahim antara penduduk.
Walaupun tidak melibatkan orang ramai seperti tahun-tahun sebelumnya, tradisi memasang pelita dan lampu di pintu gerbang atau gapura raya ini masih diteruskan kerana ia mempunyai nostalgia tersendiri dan memeriahkan suasana menjelang sambutan Hari Raya Aidilfitri. Malah gapura raya ini juga bukan sahaja sesuai dipasang di kawasan rumah-rumah kampung, bahkan di kawasan taman perumahan. Raya-raya juga, tapi SOP jangan dilupakan. Tian Fatia Mano, RTM. ...13 individu termasuk dua wanita warga asing ditahan selepas disyaki terbabit dalam kegiatan curi kenderaan mewah di sekitar kawasan Lembah Kelang. Kesemua suspek yang terdiri daripada 8 lelaki Cina, 2 lelaki Melayu dan 1 lelaki India itu dipercayai aktif melakukan kegiatan tersebut sejak tahun 2018. Menurut Timbalan Ketua Polis Kuala Lumpur, DCP Datuk Yong Lei Chu, suspek berusia antara 24 hingga 54 tahun ditahan dalam beberapa serbuan berasingan di Kelantan, Kuala Lumpur dan Selangor dalam tempoh 10 hari bermula 1 hingga 10 Mei lalu. Hasil siasatan mendapati MO sindiket ini adalah menyasarkan kenderaan mewah dan menyalin frekuensi kunci kenderaan tersebut semasa ditinggalkan. Ahli sindiket akan cuba membuka kenderaan tersebut dan setelah berjaya, jammer akan diaktifkan untuk menghalang GPS kenderaan berfungsi semasa kenderaan dilarikan ke negeri Kelantan sebelum disuruh untuk masuk ke negara jiran. Ekoran dari tangkapan tersebut, polis berjaya merampas 5 buah kenderaan mewah pelbagai jenis. Ini termasuk beberapa kenderaan mewah yang dilaporkan hilang di sekitar Lembah Kelang dan Johor. Sindiket ini mempunyai rangkaian di Lembah Kelang sehingga ke negara jiran. Dengan penangkapan ini, 62 kes kecurian kenderaan dijangka berjaya diselesaikan. Video gelagat seekor anjing serta seekor keledai yang berlaku di sebuah ladang ini tular di media sosial. Anjing ini kelihatan terkejut sebab anggotanya tersentuh pagar elektronik. Namun apa yang menghiburkan warga maya ialah suara keledai yang seakan tergelak besar sejurus terkena renjatan elektrik itu. Sehingga kini video ini telah ditonton lebih 2 juta kali. Dua tahun sambutan Hari Raya tanpa bersama keluarga tersayang memang mengharukan. Akaun TikTok seorang gadis Intan Atilia ini menceritakan kesedihan itu. Intan berkongsi kegembiraannya menerima kiriman daripada ibunya di kampung. Namun sebaik merasa kerepek pisang kegemarannya yang dibuat sendiri ibunya, gembira bertukar menjadi sebak kerana rindu masakan ibunya. Video ini meraih hampir 300,000 tontonan. Ini pula kisah unik seorang lelaki Filipina. Cintanya terhadap koleksi permainan restoran makanan segera tidak pernah berubah sejak dia berusia 5 tahun sehingga usianya kini mencecah 50 tahun. Dalam tempoh itu, Percival Lugu berjaya mengumpulkan lebih kurang 20,000 permainan yang diperolehnya dari pelbagai restoran makanan segera. Ketaksubannya ternyata berbaloi selepas dia dianugerahkan rekod dunia Guinness pada tahun 2014 setelah dia berjaya mengumpul lebih 10,000 permainan. Baiklah, kisah paparan hashtag itu menutup berita perdana edisi Isnin 10 Mei. Daftar segera di MySejahtera untuk janji temu vaksinasi anda. Dan terus patuhi SOP untuk putuskan rantaian jangkitan COVID-19. Assalamualaikum. Dan salam sejahtera.